Oh, uh, sebab semua baru lepas sampai lengkuas dengan serai. Zara nak maksa-laksa hari ini. Ya. Baru lepas hujan. Baru nampak mata panas. <laughs> Hai sebab semua. Assalamualaikum. Selamat hujung minggu. Ah, jumpa lagi di channel Zara. Sebab semua ni Zara nak dah tengah rebus, Patut rebus ayam. Zara nak ketuk dulu. Nanti baru kita asingkan ayam nih Kita nak rebus sekejap lengkuas lengkuas hujan-hujan sedap lah ngorek tanah kan sikit je ya. ini pun banyak simpan Sari tolong mama tolong mama goreng ayam tolong mama goreng ayam tolong tolong mama buat ayam goreng ini ya ni celup tep celup tepung celup air sejuk ambil mangkuk dulu Bila. Boleh mangkuk ah masuk kolamku boleh tak dia rajin tolong mama dia nak belum hmm. ah ha? oh, ni nak pakai boleh tak aku pakai yang mana ah nah letak air sejuk ah letak air sejuk Ya oh Allah. Ada air tak tu? ujung jong. Minggu ah ha, kita tak keluar. Suami Zara pun kerja hujung minggu. Jadi terpaksa lah kita dekat sini kat rumah. Kita buat laksa. Buat ayam goreng ha. Duit pun tak rapat kalau keluar kan. Ha. Nah celup ni. Ha dah tu. Ni Zara dah, dah perap ayam. Dah perap campur dengan tepung ayam kan Zara guna tepung ayam bistari campur dengan tepung apa lagi satu nih yang pedas tuh ah, celup dulu ah tangan lepas tu, dulu tangan kau ini eh. lepas tu celup tu celup ini tau mama nak lepas potong ah ah cepat cepat sikit Nah, lepas ada celup nanti masuk sini. Oke, okay. Tak tak, empat celup masuk sini. Mama nak saya tekan udang. Udang terbus segelas minit Zara pikir nak masak apa, Tapi makan nasi lah hari ini cakangan. anak Zara kan. Zara nak buang kulit udang dengan kepala dia asingkan. Nanti Zara nak rebus. Lepas tu blender. Dah lama juga Zara tak masak laksa. Lepas buat bila entah. Eh? Zara kehabisan sambal sambal udang pula. Sambal udang kan. Udang udang bilis. Ikan bilis. Apalah kita masak pakai rempah. Biasa je. Dah belum? Ya. Hmm, dan nak tapis nak angkat ayam dulu sebab semua ayam dah siap masak dah perlu apa-apa mat? boleh jadi kebaan ke panas ayam pun dah ni Zara nak tus kejap nanti baru Zara kopi ayam ni isi dia kita nak buat rebus udang pula baru kita buat rebusan laksa. Hmm. Belum. Dapelum? Belum. Belum Apa belum air? Mm -hmm. Zara nak betul rebus dulu kepala udang dengan kulit dia. Zara tak nanti Zara nak blend. Zara dulu. Rup. Dia. macam budak kurang air tu nak. Enggak nak buat kuah laksa dia nak kena lebih air. Dah belum Pak mak? Lagi satu. Nanti. kita goreng dulu ayamnya bismillahirrahmanirrahim dah belum ni nanti tak tu ya, tepung macam tak banyak je ni kah sekejap mama ambil salut ni sudah sedap air belum tadi dah ya. bismillahirrahmanirrahim ayam goreng ni kalau hujung minggu memang laku je anak tara sama juga suka macam makan KFC ayam McD tu kan ha kita goreng sendiri dapat agak banyak jimat ni ayam tu yang belen bawa daripada kampung banyak lebih daripada keduri berpekor entah Mak mentua Zara suruh bawa balik tu banyak ayam. Minggu ni makan ayam je kita orang. Ada apa lagi tarik Pak Mak? Ha, dah habis. Nah ni. Ha, tu dia aja nanti tak cukup. Nanti mama goreng lagi. Hmm. Dia buat guna dua tempat. Dah habis belum kau? Mama nak ambil. Dah belum ah? Basah pinggan tu. Ni letak bang. Tangan dah basuh belum? Lap. Tangan pun dah Tangan bang mana? nama suruh dia. Tangan dah lap belum macam cakap? Dah. Nah. Masuk dalam bekas. Pegang dua-dua. Ya Allah tak pergi basuh tangan kau jangan nak makan-makan tepung tu belum masak lagi tu kena kena, kena mati pergi basuh betul betul tangan kau tu ya hmm. ambil blender basuh betul betul tangan kau gara nak buat nak blender dia punya apa tu basuh tu dah tengok ya. situ Basuh-basuh Ya yeah, blender dulu air rebusan udang air Gara nak buat masukkan apa nih yuk ayam. Nah, hmm. gara nak masukkan pes laksa. Gara guna pes laksa serawat ni Haji mana? Hmm, ayam pun, hmm, ganti ayam. Begini. sesuai dengan garam, santan, cukup rasa. Ya, siap. Oh, dah siap. Kita angkat dulu. Goreng habis, tinggal lagi dua ketul. Hmm. Oh, Masya Allah. Goreng. <coughs> Pegang tutup panas tu. Mama nak buat sambal dulu. Okey ambil seko je. Seketul je. Ha, nah, okey ambil seketul je. Ha? Misalnya nak buat sambal laksa, bawang merah, gara guna separuh je, tak pedas. Udang kering saya dah rendam dengan air panas last minute tadi. Zara tak boleh cili sebab cili Zara dah ada. Nanti Zara tumis ni hmm, je. Ya. Jangan lupa masukkan belacan. Titik hmm. ya belacan. Hmm, ini ni tak aku kuah. Zara campur cili padi sikit buat cili apa tu cili belencara tak pedas. Tinggal dia yang tak pedas ya. je. Dari Zara tambah yang pedas dia makan pedas adalah saya kira guna tiga biji Kakak ambil, kakak ambil. Nak makan ambil kan? Ha, makan dia. Ha, dah. Ha. Kena tumis sambal dia. simple dia masukkan cili kering kita dah blend ni. licin tulang kau makan. Ayam goreng. Nah. Masukkan gula, zara simple je, campur-campur je. Gula, cukup rasa, garam. Eh, masin kan nak dah masin. Masukkan air asam jauh. Zara guna blender je tadi. Hmm. Ya, yep, sambal kita sudah pecah minyak. Nak makan. Boleh makan. Oh, uh, bila lauk dah siap masak, semua dah siap lupa, Mie belum direndam lagi, masya Allah. Tadi Zaryfah tadi Zaryfah nak rendam-rendam Lupa-lupa tengok-tengok Baru rasa nak hidang tengok eh mie tak ada Abang mak kata mama mana mie Alamak lupa Kita rendam dulu lah Rendam sekejap Lepas tu baru Zaryfah dulu, Jelur dengan air panas Lupa Masya Allah Zaryfah jelur Kejap rendam-kejap dia Lepas rendam baru kita Jelur sudah hmm, tuh udah siap rendam kita celur pijak pijak. kayak lama udah pijak deh Zara nak antar rumah jiran Zara kan <coughs> deh. Jiran Zara dah lama dah, dah disuruh Zara buat tapi okay, Zara tak ada masa kalau mau malas, malas sangat ini ada bagian tulang dalam akan panah-panah oh tumpah pula. Kan, tarik nama kenaksa tak? Nak, nak dah nak makan rasa mi tinggal sendiri ah apa maksudku kalau nak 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 sana ah, ambil pinggan sana nah Abah tarik sana sini sini tak nampak nanti nah iyalah anak kakak ke sini ya. nah. sana oke nah, sini nah bukan nah ibu dia juga tengah bergaduh apa tarik suruh bangun dulu lah Ambil daun tiga. Nak kan? hmm, Okey dah cukup tak sup dah. Terus. Sup telur. telur lagi. Dah Ambil dah no, dua. dua lah. sup. Telur ayam? Telur. Ayam. Hmm. Ayam nak? ayam mama? Ayam. Telur ayam betul Hmm. Kakak nak ayam. Memang ah. Ambil. Ambil. <coughs> hmm. kenapa? Okay, nah sup ah nah. Nak sambal. Bomat dah merimau bomat. Ah,

Lima. Mana apa matnya sudarpo? Hmm. Kau jangan campur masuk sambal tu. Apa? Nanti basi nanti jangan. Kau nak pakai dapur ambil sudu sana, jangan pakai pintu sudu ni. Ambil sudu lain sana. Ayam. Ambil telur, ambil udang. Nah, nah. ini ada tulang tulang ayam sekali Zara masuk dalam sup dan laksan. Mama ini tak biasa nih. Yeah. Ya. ya. Hmm. Ambil air sana sendiri lah tarik. Makan saya buat kong. Kalau limau ni baru masam masam. Ambil sudu kau sekali. Hmm. Tarut, oh okay, oke, Zara tersayang, Masa apa ya ada. Ya, makan sebab semua. Makan cepat, oke. Okay. Kena sup lagi tak? Dah, makan dulu. Apa hmm. tuh? Hmm. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Apa tu? pakai tangan? Apa hmm. berapa? Apa tu? Apa tu? Apa tu? berapa? tu? Apa tu? Apa raja Apa tu? Apa tu? 8 tahun. Apa tu? Apa tahun. Masih sebaja satu. Ada kosong. Hmm. hmm. Aku masih perang. Makan gaul loh, kemakan makan makanannya tuh. Panas betul ya, dapat tangan. Yang tambah lagi nanti malam kau hmm. Bu ayam goreng habis ayam goreng. Lapan setu semua tadi ya. Kakak makan apa? Hmm. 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 Uh, hmm. Masya Allah Nggak ya habis, kejap. Pakai hmm. nih sambal, sambal tak pedas sangat, sih okay. kasih okay, pas video sampai dulu sama semua. Sampai jumpa di next video. Bye.